Dalam video kali ini kita nak buat analisis pencapaian prestasi pasukan dalam EPL untuk 4 tu. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So hari tu kita dah buat sembang Pasal pencapaian pasukan dalam EPL part 1 Dan kali ni kita nak buat pencapaian EPL untuk part 2 pula Yang mana kita nak sembang pasukan daripada nombor 15 sampai ke nombor 11 Dan dalam video kali ni kita ada MU Tak sangka musa lepas aku sembang MU part 3 Kali ni MU ada peningkatan Boleh sembang awal part 2 Maksudnya semakin awal aku sembang pasal tim Hang Makin barailah tim Hang tu So apa kita nak analisis pencapaian mereka? Antaranya adalah kita nak tengok prestasi mereka pada musim ni. Yang kedua adalah penilaian prestasi berdasarkan musim lepas. Kita nak tengok juga punca kejatuhan ataupun kenaikan prestasi mereka. Best moment dan juga worst moment. Best player dan juga worst player. Best transfer dan juga worst transfer. Dan kita nak tengok rumusan ataupun upgrade yang patut mereka buat pada musim depan untuk jadikan tim mereka tu lagi better. So tak mahu cakap banyak kita masuk ke tim nombor 15 dulu iaitu pasukan Manchester United. Hei, macam tersangkau sama MU pasal Mok 15 kan So untuk pasukan MU Mereka dah habiskan musim dengan musim terburuk mereka Sejak mereka ni masuk dalam EPL tau Dan disebabkan tu penilaian prestasi mereka musim ni Aku just bagi 3 10 sahaja Dan penilaian prestasi berdasarkan musim lepas Musim lepas kita ingat MU dah barai habis dah finish nombor 8 Tapi rupa-rupanya musim ni Kalau hang tengok table MU musim lepas Hang rasa macam MU bagus betul, betul musim lepas So aku bagi 0 10 Punca kejatuhan prestasi bagi aku MU ni ada 2 je kalau tahu daripada segi build up depa dah okey, tapi depa ada masalah daripada segi ketajaman dan juga masalah daripada segi goalkeeper. AMU top striker musim ni, Hoyland dengan Zerzi masing-masing skor 3 gol je dalam EPL. Mana tak AMU tumpuin punya musim ni dan Onana dekat belakang keep duk buat lawak sebab itulah AMU duk jatuh prestasi depa. Best moment untuk pasukan AMU bagi aku adalah epic comeback bila depa comeback dengan pasukan Lyon dalam Europa League. Dan worst moment semestinya lah kalah dengan pasukan Spurs dekat final Europa League. Dah lah kalah kat final dengan Spurs mat Tim hat tak menang trofi berapa belah tau Dah tiba-tiba kalah dengan mereka Hat tu memang barat eh ya, MU Best player untuk pasukan MU tak ada lain lah Takkan Unana, takkanlah lah Mestilah Bruno Fernandes Aku tak perlu terangkan lagi Mungkin kalau tak ada Bruno Fernandes MU akan tersingkir daripada EPL musim ni Worst player sorry to say Rasmus Hoyland Walaupun dia ni muda lagi Tapi dia antara punca MU finish nombor 15 musim ni Musim ni habis dengan dia just skor 4 gol saja dalam EPL Dan apa kena ingat dia adalah first choice striker untuk MU kau tahu. Kalau backup striker ni okey lagi lah kan. Tapi ni dia adalah first choice striker untuk MU dan skor 4 gol je tu MU. Best transfer bagi aku adalah Nosem Mazraoui. MU beli dia dengan harga 12 juta pound saja, tapi musim ni boleh main 57 kali. Hak orang duk kata injury prone, injury prone tu lalah kelima dekat MU, dia berjaya perform musim ni dengan hampir main majority game untuk MU pada musim ni tau. Worst transfer bagi aku adalah Joshua Zerzi, walaupun orang kata dia perform ke apa semua, tapi still tugas dia adalah striker dalam EPL dia skor 3 gol je musim ni. Rumusan bagi aku ni adalah musim yang malapetaka kau untuk Manchester United MU kena selesaikan dua ni dulu bagi aku tak payah cari pelik-pelik lain bagi aku dua bahagian ni adalah bahagian yang crucial untuk MU sertakan iaitu dekat bahagian goalkeeper gantikan Andre Onana dan untuk striker cari striker yang betul-betul berpengalaman yang boleh janjikan paling kurang 20 gol satu musim kita masuk ke team nombor 14 pula iaitu pasukan West Ham prestasi mereka musim ni aku bagi 4 per 10 tapi berdasarkan prestasi mereka pada musim lepas aku bagi 1 per 10 sahaja ialah sebab musim ni kalau kita nak compare dengan musim lepas memang macam langit dengan bumi tau. Depa punya lah action nak pecah Moyes. Lala kali ha, Moyes ambil Everton, Everton lagi tinggi daripada depa. Punca kejatuhan prestasi bagi aku apa yang aku cakap tadi adalah depa ni pecah David Moyes tu adalah satu kesilapan yang besar dan signing depa yang tak menjadi dan kalau hangpa tengok musim ni pertahanan pasukan Wasam terlalu fragile best moment untuk pasukan Wasam bagi aku adalah depa menang 2-0 dekat Old Trafford lawan dengan pasukan MU sebab kalau hangpa nak tahu ni adalah kemenangan pertama depa dekat Old Trafford sejak 2007 worst moment aku rasa mungkin game depa lawan dengan Brighton kot waktu tu depa dah leading 2-1 dan nampak memang depa akan menang dalam game tu tiba-tiba Brighton boleh comeback 2 gol last minute jadi game tu jadi 3 -2 kedua. So tu lah aku, aku rasa worst moment kau hampa rasa ada lagi. Kalau best player untuk pasukan West tak ada lain lah mestilah Jared Bowen. Yang mana Jared Bowen ni kita dok rasa dia ni patut pindah pergi kelab lain dah kan. Patut main dekat top club dalam EPL dah pun. Ataupun kalau bukan top club dalam EPL main top club dekat Europe team lain. Tapi tu lah dia tak pindah-pindah. Musim ni walaupun WSM barat dia berjaya juga skor 13 gol dalam Liga yang mana 12 daripada 13 tu bukan penalti. Dia skor satu penalti je. Worst player bagi aku adalah Evan Ferguson, pemain yang dihypekan dekat Brighton tapi itulah tiba-tiba jadi barai dekat Brighton lepas tu dia perlunkan ke West Ham mungkin lah nak bagi the game time tapi lala kali P ke West Ham tak boleh skor satu gol pun best transfer adalah era Wan dia jadi antara tembok kukuh juga untuk pasukan West Ham pada musim ni dan aku still ingat lagi lah performance dia lawan dengan MU weh betul-betul padu performance dia kalau worst transfer macam aku cakap tadi lah Evan Ferguson aku still kecewa dan aku macam still fikir macam mana Evan Ferguson yang 2-3 musim lepas kita dok hypekan dia yang mungkin cara dia main cara ada finish macam hurricane tau tapi lah ni tiba-tiba hilang hilang dari radar. So rumusan untuk pasukan YSM bagi aku adalah pemecatan David Moyes tu memang bagi disaster untuk depa dan pelantikan Joel Lepetrul lepas tu, tu depa signing terlalu banyak player yang mana player-player ni gagal bagi import dekat pasukan Liverpool. Kita masuk ke pasukan yang finish nombor 13 pula iaitu pasukan Everton. Ha Everton ni boleh finish atas YSM ni. Tu tara David Moyes ambil belas satu. Prestasi musim ni untuk pasukan Everton aku bagi 4/10 tapi mencapai prestasi berdasarkan musim lepas Aku bagi 8/10. Sebab apa? Sebab Everton memang bagus musim ni, lagi-lagi lepas David Moyes mai. Punca kenaikan prestasi pasukan Everton semestinya lah kedatangan David Moyes dekat Everton. Kalau hangpa nak tahu, sejak David Moyes mai dekat Everton, dia dah manage Everton sebanyak 19 game tau, tapi dia kalah 4 kali je. Kalah 4 kali tu pun kalau bukan besar-besar, kalah tipis je. Dan disebabkan itulah fan-fan Everton memang tak sabar nak mulakan musim baru musim depan sebab depa nak tengok macam mana David Moyes ni bawa balik Everton ke zaman kegemilangan depok tak ada lah zaman gemilang. Kalau kita ingat balik dalam 10 tahun lepas macam tu, Everton tak ada lah sebarai macam ni. Everton dulu kalau teruk pun, mereka finish mid table dan mereka ni selalu fight untuk tempat dekat Europe. Tapi itulah lah, mereka dah lama dah tak fight tempat dekat Europe. Mungkin dengan David Moyes akan ada full season musim depan, mereka boleh fight untuk tempat dekat Europe. Best moment untuk pasukan Everton adalah seri dua sama dengan pasukan Liverpool. Walaupun just seri dua sama je dengan Liverpool tapi game tu cukup dramatik sampai ramai kata Everton baik-baik referee apa semua dan yang paling best dia gol last minute daripada James Takoski padamkan terus harapan Liverpool untuk menang dalam game tu sedangkan tentu Liverpool dah confident dah mereka boleh menang tiba-tiba referee lanjut masa dan lagi kali Takoski boleh score Boss moment adalah permulaan musim Everton lah. kalau apa nak tahu Everton ada permulaan musim yang terburuk tau sejak 66 tahun mereka kalah 4 game betul-betul dalam game pembukaan mereka opening EPL mereka lawan dengan Brighton mereka kalah dengan Spurs mereka kalah dengan Bournemouth pun mereka kalah dan Aston Villa pun mereka lepa kalah. Lepas tu mereka lepa dapat poin pertama mereka bila mereka seri dengan pasukan Leicester dekat away. Dan mereka dapat kemenangan pertama mereka. Bulan September 2024, mereka menang 2-1 dengan Crystal Palace. Best player untuk pasukan Everton still bagi aku adalah Jordan Pickford. Pickford ni sepatutnya pindah ke pasukan yang lagi tinggi lah. Dia mungkin boleh main dengan pasukan macam Tottenham. Sebab Jordan Pickford ni memang kita dah tahu dah. Dia daripada segi shot stopping, daripada segi communication dengan player, daripada segi ball playing pun dia selesa. Dan musim musim ni Tara main dengan pasukan Everton yang struggling pada awal musim dan hujung-hujung baru dia perform dia still boleh catatkan 12 clean sheet dalam EPL tau so tu memang luar biasa worst player bagi aku adalah Dominic Calvert-Lewin lah Calvert-Lewin dia dah lama dah kurang bagi import dengan Everton aku tak tahu lah macam mana hari tu tiba-tiba ada rumus nak pergi Arsenal sebab dia ni dah lah injury prone lepas tu bila balik masuk dalam team tu dia lambat pula nak bagi import tau dia jenis injury lambat panas dah lah slow kalau dia slow ni Tara-Tara macam Jiru finishing padu tak apa juga ni dah lah slow Lepas tu finishing pun tak clear sangat kan Dia, dia punya position ni dalam kotak tu Boleh kata on top juga Tapi itulah finishing dia selalu barat Best transfer adalah Iliman Indiaye Yang dia dapatkan daripada pasukan Marcel Best play untuk pasukan Marcel pada musim lepas Dan musim ni walaupun Everton struggling Tapi dia still perform Boleh score 8 gol dalam EPL pada musim ni Dan worst transfer adalah Armando Broya Dia mai dekat Everton dengan harapan Dia ni boleh revive balik kira dia tapi sayang Gagal dapat tempat dalam pasukan Everton Bukan setakat gagal dapat tempat Danny banyak injury pula Bukan setakat Danny injured Tapi Danny juga tak selesa dengan sistem gameplay pasukan Everton Buatkan Danny susah nak dapat game time Rumusan untuk musim ni untuk Everton Aku rasa Everton musim ni ada musim yang mengecewakan Tapi David Moyes selamatkan depor Mungkin kalau lambat sikit David Moyes tak mat dekat Everton Mungkin Everton akan tersikir buat pertama kali daripada EPL Kita masuk ke pasukan yang finish nombor 12 pula Iaitu pasukan Crystal Palace Crystal Palace prestasi mereka aku bagi 5 10 dan prestasi berdasarkan musim lepas aku bagi 7 10 yang tu sebab mereka menang FA Cup punca kenaikan prestasi mereka adalah taktikal Oliver Glasner yang menjadi tapi itulah lambat panas sikit lah dan best moment mereka semestinya lah mereka dapat jadi juara FA Cup dan ni adalah first major trophy untuk mereka orang bukan first major trophy sejak berapa tahun ke apa tak sejak kelab ni ditubuhkan kelab ni tak pernah menang major trophy macam EPL ke FA Cup ke Carabao ke ni adalah trofi pertama mereka dalam sejarah sebelum ni mereka ada trofi tapi trofi kecil-kecil je lah ha, ni trofi besar yang mereka dapat pertama kali dan worst moment sebab apa kata tadi Oliver Glasner dia lambat panas sebab Crystal Palace musim ni mereka ada permulaan musim yang buruk tau EPL start bulan 8 tapi Crystal Palace kena tunggu sampai 2 bulan bulan 10 baru mereka dapat first win mereka menang dengan 1-0 waktu tu sampai ada orang-orang cakap yang Crystal Palace nak pecah Oliver Glasner disebabkan permulaan musim mereka yang buruk tapi nas tak pecah sebab tentu nak kata betapa baranya Crystal Palace mereka tak menang dalam 8 game berturut-turut tau ah, lawan dengan Spurs baru mereka menang best player semestinya lah adalah Eberichi Eze dia memang carry Crystal Palace musim ni selain dia dengan Mateta tapi aku rasa Eberichi Eze bagi import yang cukup besar daripada segi menyerang daripada segi kreativiti dekat Crystal Palace worst player ni adalah pilihan aku adalah Nathaniel Klein dia main 13 kali je musim ni dan gagal bagi apa, -apa poin pot dekat pasukan Crystal Palace orang boleh kata senang cerita apa habis berah je lah dekat club best transfer adalah Ismail Asar sebab dia main dekat Crystal Palace ni lebih kurang dalam harga 12 juta macam tu je tapi boleh skor 12 gol dalam EPL pada musim ni dan bagi impor untuk Crystal Palace daripada segi menyerang Hang boleh tengok orang selain pilih macam Eberichi Eze pemain macam Ismail Asaf pun sangat-sangat membantu -sangat tau bila ada pemain counter attack dan worst transfer aku pilih Eddie Nketiah Segi mungkin ada yang tak setuju tapi aku rasa Eddie Nketiah sebab aku rasa dia main dekat Arsenal ni dengan harapan dia ni boleh jadi first striker untuk pasukan Crystal Palace. Tapi itulah ni bawa musim pertama dia. Aku harapkan musim kedua dia dekat Crystal Palace. kot kod lah kalau Mateta belah daripada Crystal Palace, dia boleh carry pasukan Crystal Palace lepas ni. Rumusan senang je untuk Crystal Palace musim ni. Permulaan yang buruk, pengakhiran yang baik. Dia macam kematian orang soleh pula kan ha, Tapi macam tu lah Crystal Palace Dia pun mula musim ni dengan 8 game straight tak menang Tapi habiskan musim dengan finish nombor 12 Dan bukan setakat tu Boleh menang FA Cup pula dan ke Eropah pada musim depan What a season untuk Crystal Palace Kita masuk ke pasukan terakhir dalam video kali ni Iaitu pasukan ke-11 Iaitu pasukan Fulham Untuk pasukan Fulham Aku bagi prestasi mereka adalah 5 per 10 Dan penilaian prestasi berdasarkan musim lepas Aku bagi 6 per 10 Sebab apa? Sebab mereka finish higher daripada musim lepas Dan aku rasa pasukan Fulham ni Sepatutnya mereka ni kena finish lagi tinggi tau Tapi hujung-hujung musim mereka ni banyak terciduk juga So gagal buatkan mereka ni finish paling kurang dalam top 10 liga Best moment untuk pasukan Fulham adalah mereka menang 3-2 dengan pasukan Liverpool Liverpool musim ni kita boleh kata memang kuat lah dalam EPL kan dan memang susah mereka nak kalah tapi Fulham boleh beat mereka dengan keputusan 3-2 sebab tu lah kuota best moment untuk mereka walaupun mereka kena 1-0 dulu gol daripada Michael Lester mereka boleh balas balik 3 gol dan Liverpool sempat balas biji je dan game tu habis dengan 3-2 worst moment mereka kalah 2-1 dengan Chelsea sebab dalam game ni kalau kau ingat ni dekat game home mereka dan mereka memang totally control the game tau game ni memang possible mereka menang tau sebab mereka main dengan baik dalam game ni depa control game Chelsea nampak macam tak ada chance tapi lala kali hujung-hujung game Chelsea boleh comeback skor 2 gol depa kalah 2-1 In fact kalau hangpa nak tahu pasukan Fulham musim ni, depa dah botol 25 mata tau. Maksudnya depa dah hilang 25 mata bila depa leading dulu. Maksudnya bila depa leading dulu depa kalah dan total depa hilang mata daripada depa leading dan depa kalah tu adalah 25 mata. Kalau kita kira-kira 25 mata yang depa hilang tu depa boleh finish top 4 APL tau musim ni. Hak betapa sayangnya untuk pasukan Fulham ni. Best best player untuk pasukan Fulham aku pilih Alex Iwobi dia consistent carry untuk Fulham pada musim ni score 9 gol untuk Depor worst player aku rasa adalah Tom Kearney lah. Tom Kearney ni sebab dia ni orang kata dia ni adalah masa depan Fulham tapi itulah sampai ke musim ni pun dia masih lagi barai dan bukan setakat barai makin lama dia ni makin flop pula dengan Fulham dia bukanlah tak boleh bagi import buruk dekat team cuma dia tak boleh bagi import yang baik dekat pasukan dia semain lepas tu tak boleh bagi apa-apa contribution best transfer adalah Ryan Sexton sebab dia dapatkan daripada pasukan menyebabkan Tottenham secara free saja dan Sesek Non walaupun dia jarang main musim ni main 19 kali je tapi setiap kali dia main dia perform dan antara momen yang kita kena ingat pasal Sesek Non musim ni dia skor gol kemenangan lawan dengan Sainter last minute untuk bagi pasukan dia dapat 3 mata untuk worst transfer pula mungkin ada yang cakap I miss miss Rowe tapi aku nak pilih Josh Cuenca yang mana Fulham dapatkan daripada pasukan Villarreal tapi itulah dia ni masih muda lagi cuma itulah untuk musim ni dia gagal disebabkan dia just main 8 game saja sebab dia main daripada pasukan Villarreal sebagai pemain yang selalu main static level tau tapi bila main dekat Fulham dia struggle nak masuk dalam first E untuk rumusan prestasi pasukan Fulham musim ni aku boleh kata mereka ni padu cuma mereka kena upgrade sikit kekuatan tim mereka dan mungkin kalau mereka upgrade mereka boleh fight untuk tempat dekat Europe pada musim depan dan yang paling penting kekalkan Marco Silva janganlah bagi dia block ke di mana-mana dia ni memang bagus so itulah video kali ni analisis prestasi untuk pasukan EPL part 2 kita semang pasukan 15 sampai ke pasukan 11 dan insyaAllah part 3 kita akan sembang daripada pasukan nombor 10 sampai pasukan nombor 6 pula. So itulah video kali ini dan terima kasih sebab tak sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.